Baik, Assalamualaikum. Selamat pagi, Pesona SY serasi di hati. Apa khabar Zahira? Saya Alhamdulillah sehat. Kenapa hari ini tanya khabar ni Hafiz? Ini penting kerana sebab kadang-kadang saya tak tahu Ira ni sehat ke tak. Ha, cakap tentang sehat ni hari ini. Dan kenapa hari ini kita pakai baju warna hijau Zahira? Sebab kita sedang membuat satu awareness kepada... Kesihatan, kesihatan mental dan mental. tahun ini kesihatan uh -huh. mental menggunakan warna hijau emerald ini jadi kami memilih untuk memakai warna ini sebagai tanda sokongan kepada Uh, sokongan kita kepada mereka-mereka yang Mungkin menghidapi masalah sakit mental ini Ira mm -hmm. Itu pentingnya saya tanya Ira apa khabar Dan Ira nampaknya sehat dengan baju yang cukup mengerbang Pagi ini Oh nak sekejap saya terbang ya <laughs> <laughs> Okey dan uh, bila bercakap berkenaan dengan uh, Gangguan kesihatan mental ni sendiri ya, uh, Di mana setiap tiga daripada sepuluh rakyat Malaysia Yang berumur enam uh, belas tahun dan ke atas uh, Sebenarnya menghadapi masalah gangguan mental itu Yang berada di Malaysia Betul Mm -hmm. Itu apa yang Ira cakap dan apa yang saya boleh kongsikan kepada anda, laporan baru-baru ini apa uh, YB Hanayoh bercakap daripada Timbalan Menteri, uh, Menteri KPWKM sendiri mengatakan bahawa uh, 149 kanak-kanak di Malaysia telah menghubungi talian NOR dan mereka telah menyatakan mereka kesunyian dan apa sebenarnya peranan ibu bapa dalam menangani isu ini dan terkini semalam Instagram telah pun memperkenalkan satu features baru untuk menghilangkan uh, likes yang di likes oleh sesiapa sahaja di Facebook sebab kadang-kadang saya post gambar Zahira tak like pun saya dah runsing sebab adakah Zahira marah saya uh, ini, ini satu isu juga yang perlu kita angkat Ira Ya betul. Sebab kan kadang-kadang apabila kerja, bila melibatkan kerja dalam bidang seni juga untuk selebriti, kadang-kadang ianya bila tengok followers ramai, uh -huh. like banyak dekat satu-satu posting, uh -huh. ianya menjadi satu tekanan untuk para selebriti apabila mereka dipilih atau tidak untuk bekerja. Betul. Cakap pasal followers, jangan lupa follow Instagram dan juga Facebook persona SY dan juga jangan lupa ikuti ataupun subscribe ataupun subscribe. YouTube personal SY Persona saya XY. tak boleh sebut SR dengan banyak uh, jadi anda boleh langgan Persona SY YouTube untuk dapatkan episod-episod sebelum ini dan juga banyak banyak lagi berkaitan dengan Persona SY yang kita kongsikan di sana seperti mana tertera di kaca TV anda ketika yeah. ini. Dan juga Hafiz untuk hari ini jika mereka mempunyai sebarang persoalan kerana kita bersama dengan dua tetamu yang sangat hebat yep. untuk hari ini mm -hmm. seorang doktor dan seorang lagi selebriti yang telah yeah. pun didiagnose dengan bipolar disorder yep. dan uh, jika anda punya barang persoalan ya, boleh aneh. hubungi kami di talian 0322829841. Selain anda boleh manfaatkan juga Instagram kami, boleh hit the DM button mm -hmm. untuk dapatkan dan tanyakan soalan kepada kami. Saya akan bacakan kepada dua tetamu untuk kita tangani dan juga kita perjelaskan berkenaan dengan isu derita dalam diam. Apa yang derita, apa yang dalam diam itu. Ya, betul. Ya. Dan selepas ini kita akan bersama dengan dua tetamu kita. Mm -hmm. Kita tunggu selepas ini. Sim, Baik, 03 Sekali lagi saya ingatkan kepada anda, itu adalah nombor panggilan yang anda boleh hubungi kami untuk bertanyakan berkaitan dengan derita dalam diam hari ini, mm -hmm. Ira. Okey, dan bercakap berkenaan dengan gangguan kesihatan mental. Ada yang mengatakan bahawa jika mempunyai masalah mm -hmm. kesihatan mental ni adalah orang yang gila Betul. ataupun kurang waras. Terus mm -hmm. uh, meletakkan stigma begitu kepada mereka yang mempunyai masalah sebegini. Dan bersama dengan kita hari ini adalah uh, dua tetamu yang seperti saya ada sebutkan tadi. Uh, seorang adalah pakar psikiatri daripada hospital Hospital Kuala Lumpur dan juga bersama kita juga seorang selebriti yang sudah disahkan dengan bipolar disorder. Kita mm -hmm. perkenalkan doktor tamu kita Hafiz. Ya, yeah. kita ada bersama dengan Dr. Akram. Namanya panjang, Akramul Zikri Abdul Malik. Kita panggil Dr. Akram saja. Apa khabar doktor? Terima kasih kerana bersama Pusun SY dan kita ada Zain Nakal ataupun Zain Akal. Kita bersama dengan Zain Akal yang baru-baru ini tular beberapa kes yang dikaitkan dengan kesihatan Zain sendiri dan banyak perkongsian yang kita akan tanyakan berkaitan dengan perkara itu, Zahira. Dan doktor, mengikut pengalaman doktor sendiri kan, ada tak bilangan mereka datang jumpa doktor ni adalah suspek pesakit mental ataupun mereka datang kerana awareness itu sendiri? Okay. So, terima kasih Zahira. Soalan soalan yang apa? yang penting ya, ditanya ditanyakan. So uh, memang uh, kalau ikutkan tahun ke tahun kita tengok statistik uh, jumlah uh, uh, mereka yang datang hmm. untuk mendapatkan uh, rawatan di di Jabatan Sekretari Hospital Kuala Lumpur tu makin lama makin banyak kan. Hmm. Dan mungkin kedua-dua faktor tu adalah sama ada uh, zaman sekarang ni stres dia terlalu tinggi sampai hmm. penyakit makin banyak ke ataupun uh, Uh, apa awareness tentang uh, wujudnya kepentingannya pentingnya penyakit psikiatri ini dan uh, pentingnya untuk mendapat rawatan awal tu mungkin makin makin meningkatlah macam uh. faktor dan kalau bercakap tentang derita dalam diam ini uh, pastinya penonton tidak pasti apa sebenarnya derita yang kita maksudkan kita dah bercakap tentang penyakit bipolar dan dalam terma kesihatan mental ataupun sakit mental ini sendiri ada bermacam penyakit skizo ada depression ada anxiety dan sebagainya jadi kita ingin tahu kedudukan bipolar dan juga Pecahan setiap penyakit yang kita maksudkan ni doktor. Okey, okey. Uh, so dalam psychiatry ni uh, memang ada kita ada pelbagai jenis penyakit lah. Ada penyakit orang dewasa, penyakit di kalangan kanak-kanak remaja, penyakit di kalangan orang yang uh, warga emas pun ada juga mm -hmm. kan. Mm -hmm. Jadi dalam di kalangan orang dewasa ni mungkin kita boleh bagikan kepada jenis yang kita boleh panggil serius mm -hmm. dan mungkin yang kalau bahasa dulu kita panggil neurotic lah, mm -hmm. ya? neurotic ya. Uh, so macam penyakit skizofrenia, penyakit bipolar ni kita anggap sebagai penyakit yang seriuslah. Dia memerlukan rawatannya untuk kekal sihat macam tu. Manakala penyakit yang, penyakit lain yang lebih lazim seperti kemurungan, aa, anxiety, contoh-contoh macam tu eh. Ya. Itu itu pun penting tapi aa, rawatan dia aa, ada pelbagai jenis. lah. Hmm. Okey Zain, ya? bila bercakap berkenaan dengan Zain yang mempunyai memang sudah disahkan mempunyai bipolar disorder kan? Kalau menurut daripada model um, Kubler-Ross itu sendiri mm -hmm. ada lima peringkat emosi yang mana kesedihan, uh, denial, anger, uh, bargaining, depression dan juga uh, acceptance kan? Sejak bila? Dan macam mana sebenarnya uh, Zain sendiri tahu ada sesuatu yang tidak kena dalam diri Zain? Mm -hmm. hmm, pada umur saya, tak sedar uh, sampai hari kejadian yang di mana saya terlampau agresif dan terlalu sensitif dengan a uh, dengan situasilah orang kata saya tak boleh ditegur even pun orang bagi pendapat pun saya tak boleh nak terima jadi start daripada situ a uh, saya lah saya saya sendiri dihantar oleh keluarga ke hospital dan saya masih tak boleh terima uh, yang saya perlukan rawatan tersebut tapi akhirnya ya, saya baru mengetahui ya, bahawasanya saya ada bipolar Hmm, Aziz hmm. sekarang difahamkan masih lagi uh, menjalani rawatan di HK. Yes. Yes. Jadi bagaimana proses mungkin boleh kongsikan dengan penonton kita? Uh, proses uh, saya ambil masa lebih kurang 6 minggu setiap setiap kali setiap 6 minggu untuk uh, mengambil ubat. Jadi uh, dalam masa sama, sama saya berkongsi dengan doktor. Mm -hmm. uh, kita update dengan doktor apa yang saya apa yang saya rasa sekarang, apa efek ubat tersebut. Mm -hmm. uh, jadi saya alimlah makin better. Betul, hmm. banyak lagi persoalan berkaitan dengan uh, Zen sendiri. Kalau kira kalau kita lihat budaya kita sendiri, kalau kata ada masalah pelik sikit jumpa Tok Bomoh. Tok Bomoh kata jiran sebelah buat dah bergaduh pula dengan jiran. Yeah. Jadi masalah lain, tapi sebenarnya ada rawatan lain yang sebenarnya boleh. Kita kenal pasti diagnosis daripada segi rawatan moden. Jadi mungkin doktor berkenaan dengan fenomena ini bagaimana kita ingin memahamkan uh, mentaliti dan juga stigma Okay, uh, ini pun satu uh, perkara penting eh mm -hmm. uh, afis uh, memang kalau kita tengok uh, mm -hmm. kebanyakan orang yang datang ke ke, Malaysia, ke ke Malaysia pula ke ke jabatan SAIKATI ni uh, malangnya ramai yang datang lewatlah ada yang sampai bertahun-tahun sakit baru nak dat baru datang jumpa dengan uh, mm -hmm. untuk mendapatkan rawatan kan uh, so memanglah kalau dekat Malaysia ni kita kena sedar yang uh, rawatan alternatif ni pun uh, penting untuk di kalangan masyarakat kita kan. Jadi uh, selalunya kita akan bagi tahu a uh, dahulukan rawatan perubatan moden tu uh, rawatan ubat jumpa dengan doktor yang dia punya jenis rawatan tu memang telah terbukti lah uh, boleh membantu mengawal penyakit. Tapi macam mana kita nak uh, didik masyarakat kita terutamanya yang di luar bandar kan uh, yang jumpa doktor untuk mendapatkan rawatan itu adalah nombor satu ah hmm. uh, bukannya orang kata pergi jumpa hmm. uh, pawanglah tok Bomo uh -huh. lah sebagai hmm. contohnya. Hmm. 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 Jadi ialah benda ni kalau nak tukar uh, serta-merta sekejap je macam tu memang susah kan hmm. dia ambil masa. Jadi sebagai masyarakat uh, kita kena sentiasa ingat mengingatkan antara sesama kita. Uh, kalau nampak macam orang ni ada masalah kesihatan, tak, tak kisahlah masalah psikiatri ke masalah kesihatan apa kan. Uh, Cepat-cepat dapatkan rawatan ke hospital ke klinik lah. Baik, selain dapat rawatan, sokongan itu juga adalah satu perkara yang penting. Kalau Zain sendiri, kalau kita melihat balik, kalau saya boleh membawa balik pada kes yang berlaku baru-baru ini... Uh, Sofian Suhaimi antara artis yang terawal memberi hmm. respon terhadap apa tindakan Zain lakukan itu yep. Itu berkaitan dengan sokongan ataupun support system daripada rakan artis sendiri Betul. Jadi Zaid mungkin boleh kongsikan apa yang dikongsikan bersama Sofian itu hmm. Yang membantu Zain untuk keluar daripada masalah hmm. Bagi saya uh, kawan sangat penting lah hmm. ma Dalam situasi itu kawan sangat penting Kawan memberi peranan yang sangat-sangat besar Sebab di mana kita mencari tempat luahan rasa dua kadang-kadang kita kadang-kadang kita rasa kita seorang kita tak ada orang yang boleh bantu kita jadi apa yang saya luahkan banyak saya luahkan tentang perasaan lah kebanyakannya apa yang saya hadapi apa yang saya alami saya stres ha, kebanyakannya semua benda yang macam tu jadi sebagai kawan dia banyak banyak bantu saya lah dia, ya? dia bagi nasihat kan jadi bagi pendapat Hmm. Okey, boleh bercakap berkenaan dengan uh, masalah yang dihadapi oleh Zain sendiri kan, hmm. apakah simptom-simptom ataupun faktor-faktor yang menyebabkan Zain uh, mempunyai bipolar hmm. disorder ini sendiri? Uh, Pertama-tama kalinya, uh, uh, kerja duduk tengah kerja. Kerja. Sebab saya sampai tak tidur 4 5 hari. Uh -huh. Jadi macam ni. 4 5 mana? hari tak tidur. Uh -huh. Itulah macam mana boleh bertahan uh -huh. tu. Ah, uh -huh. jadi okay. jadi sebab saya terlampau uh, orang panggil terlampau orang kata alkoholik. Lah, kan bekerja uh -huh. tu non stop. Sebab hmm. memang masa, masa tu pun saya tengah berkarya lagi. Yep. Uh -huh. baru saja berusia 21 tahun dan kita sudah pun mula menerima panggilan di talian. Hello belum lagi. Okey, belum lagi. Belum kita lagi. Kita cepat pula saya kita ni. Saya mendengar uh, panggilan ha, sudah mendengar. masuk. Okey, teruskan dengan <laughs> Aidah. Okey, uh, bila bercakap uh, berkenaan dengan faktor-faktor uh, tadi, kata kerja kan. Selebriti hmm. antarabangsa lah antaranya antara ramai, uh, uh, ramai uh, menghidapi bipolar disorder uh -huh. ni. Bila tadi Zain kata faktor kerja, adakah uh -huh. kerana kerja yang dipilih sebagai penyanyi itu menjadi faktornya? <laughs> uh, tidak bukan bukan masalahnya bukan bagi saya bukan pasal uh, kerja tapi masalahnya saya sendiri yang tidak menguruskan kerja saya dengan sebaiknya jadi sepatutnya saya bagi masa di mana saya patut kerja dan di mana patut saya tidur jadi saya tak pandai untuk mengurus jadi mungkinlah sebab itu di lebih kepada aspek management ataupun management. pengurusan Baik, kalau kita balik-balik kepada dapatkan rawatan doktor kalau saya didisahkan ataupun mendapati diri saya ini ada sakit dan sebagainya kalau saya mendapatkan rawatan lebih awal adakah masalah ini dapat diselesaikan secara total atau perlu melalui satu fasa yang agak panjang um paling baik kalau kita dapat uh, datang awal untuk dapatkan rawatan awal kan mm -hmm. sebab kalau kita datang terlalu lambat tu masa tu kadang-kadang uh, daripada rawatan dia mudah menjadi sus susah daripada kita boleh pakai sejenis ubat mungkin terpaksa banyak-banyak jenis ubat contohnya mm -hmm. um jadi bila kita datang awal tu uh, dia punya uh, ah uh, macam yang cakap kerosakan ataupun kesan jangka masa panjang tu pun akan kurang hmm. dan dia boleh kembali ke uh, berfungsi dalam masyarakat dan dalam keadaan segera dan lah, keadaan cepat. Okey Dr. bila bercakap tadi macam tadi Zain ada kongsikan berkenaan dengan faktor dan juga simptom eh untuk yeah. mendapat uh, bipolar disorder ini. Daripada pandangan sebagai seorang profesional, sebagai seorang doktor juga. Apakah simptom-simptom kadang-kadang kita ni fikir bila baca je Aha. ingat oh bila tak cukup tidur, bila yeah. tak ini tak itu kita dah rasa kita ni mungkin ada depression. Yeah. Mungkin doktor boleh jelaskan dengan lebih jelas kepada penonton kita dekat luar ni. Okey. So kita mungkin saya cerita tentang simptom penyakit uh -huh. bipolar ya. Uh -huh. Bipolar ni kalau kalau ikutkan bahasa Melayu dia bipolar ataupun macam kita anggap sebagai dua hujung lah. Hujung dia macam hujung di atas tu dia punya mood tu, perasaan tu sama ada happy ataupun marah, terlebih ya, lebih daripada biasa ataupun sedih. Sedih lebih daripada biasa. Kita manusia biasalah happy sedih kan. Tapi orang yang penyakit bipolar ni happy dia lebih daripada biasa, sedih dia happy lebih daripada biasa dan dia punya masa pun sampai hari-hari, minggu-minggu Bulan-bulan mungkin kalau kita tak bagi rawatan lah. So, selalunya kalau manik tu saya bagi beberapa contoh mm -hmm. ya. Mood dia lebih, uh, uh, happy terlebih, uh, marah pun lebih daripada biasa. Uh, dia punya confidence jadi lebih, tenaga dia lebih banyak daripada biasa. Sampai mungkin kalau tidur sejam, dua jam pun dah rasa cukup. Masih lagi bertenaga, masih lagi banyak benda nak buat. Uh, Macam ni saya pula saya rasa takkanlah uh, eh, tidur juga. Terus habis terkecut saya. Eh okay. uh, mm. cuma eh uh, okey uh, nanti saya komen ya tu eh <laughs> tapi, uh, tenaga lebih kerja lebih idea banyak. Oh, kalau orang tengok macam cakap pun lebih daripada biasa. Uh, eh kenapa dia ni kalau bandingkan dulu-dulu ni pendiam tapi sekarang ni macam banyak bercakap. Mm -hmm. Macam tu kan. Mm -hmm. Beza dia dengan orang yang uh, tak sakit kan. Dia teruk dia tu sampai dia akan efek kerja, dia akan efek hubungan dengan keluarga sebab keluarga pun tengok eh dia rasa macam tak tak selesa mungkin jadi hubungan dengan keluarga pun makin uh, renggang mungkin. jatuh mm -hmm. mm -hmm. okey kita akan berehat seketika selepas ni saya juga ingin mengetahui uh, apabila ada mengatakan bahawa wanita lebih berisiko untuk mendapat kemurungan Kenapa kita wanita bersama ni? ya betul kita bersama dengan doktor semula selepas ni pastikan anda tidak ke mana-mana dan terus ter bersama dengan kami dalam persona XY serasi Terima di hati